Salam sejahtera pelajar-pelajar yang dihormati dan juga penonton-penonton yang saksikan rakaman kuliah ini. Dalam kuliah ini, kita akan lihat konsep penyertaan dengan pengkhususan kepada pilihan raya. Bahagian ini ada tiga bahagian dan kita mula dengan bahagian satu tentang pilihan raya di mana kita akan buat pengenalan kepada tajuk pilihan raya dan juga perkara-perkara yang berkait dengan perwakilan dan sebagainya. Kita mula tinjauan kita tentang penyertaan politik. Ini adalah semata-mata ingat kembali apa yang kita telah bincang setakat ini. Kalau saudara-saudari masih ingat, saya telah cerita tentang peringkat penyertaan di mana saya telah kata salah seorang yang telah buat banyak kajian lebih kurang 20 tahun adalah Robert Dahl beliau telah lihat proses penyertaan dalam negara demokrasi amnya dan beliau telah juga mengkategorikan golongan yang terlibat dalam proses politik secara umumnya dia kata ada dua golongan satu golongan yang apolitik politik ataupun tidak mahu tahu tentang hal ehwal politik dan golongan politik yang lebih giat yang menjadi ahli yang menjadi um, pemimpin dan sebagainya. Jadi mengikut Robert Dahl dan memang tepat pun ada dua kumpulan. Sebahagian besar yang tak ambil kisah tentang apa yang berlaku sekitar dari sudut politik dan juga golongan yang betul-betul terlibat dalam politik dan golongan yang terlibat dalam politik memang minoriti ya. Di kebanyakan masyarakat lebih kurang 10% lah dia, dia kumpulan ini. Kita juga telah lihat pelbagai cara serta corak penyertaan politik kita telah lihat kumpulan kepentingan macam mana kepentingan disuarakan melalui kumpulan-kumpulan tertentu kita juga telah lihat peranan serta kegiatan parti politik kita juga telah lihat macam mana dasar-dasar awam diperjuangkan dan macam mana penyertaan politik digunakan untuk merebut jawatan pemerintahan. Hari ini, kita akan beri tumpuan kepada proses pengundian dan tingkah laku manusia dalam proses pengundian. Kita mula dengan faktor-faktor yang mempengaruhi penglibatan dan penyertaan politik. Ini memang sudah saya kata lebih awal tapi untuk uh, ingat kembali, mari kita lihat faktor-faktor yang mempengaruhi uh, rakyat dalam hal penyertaan politik. Pada amnya, ada tiga perkara yang mempengaruhi penglibatan dalam kegiatan politik. Pertama adalah pengaruh personality. Kita yang nak libat dalam politik mesti ada personality yang sabar, personality yang peramah personality yang dinamik, ya, sanggup buat apa-apa pun untuk mencapai keinginan kita dari sudut pengertian politik dan sebagainya. Jadi, personality lah yang menentukan sama ada kita hendak giat dalam politik atau tidak. Yang kedua adalah sosialisasi politik kita. Kalau kita dilahir dan diperbesarkan di satu masyarakat di mana menyuara kepentingan itu tidak digalakkan, membantah tidak digalakkan, mengatakan satu-satu yang melibatkan hal ehwal awam pun kita segan dan sebagainya. Jadi nyata sekali kita akan wujud sebagai satu orang pediam ataupun satu kumpulan pengundi yang tak ambil kisah tidak mau tahu tentang urusan pemerintahan terutamanya ini berlaku di dalam negara-negara yang autokrasi yang diperintah oleh diktator yang diperintah oleh satu parti yang diperintah oleh monarki mutlak dan sebagainya tapi kebanyakan negara di mana ada corak pemerintahan demokrasi kita sudah dari awal lagi terdedah kepada apa yang berlaku di sekitar kita, bapa kita membincang tentang hal ehwal politik, baca akhbar dan sebagainya. Jadi kita pun rasa itu satu kebiasaan. Dan penglibatan kita dalam proses politik juga menjadi satu kebiasaan. Mengkritik satu kebiasaan. Mempertanggungjawabkan pemerintah satu kebiasaan. Membantah, menuntut dasar-dasar awam pun menjadi satu-satu kebiasaan. Jadi, ini terpulang kepada alam sekitar, terutamanya dari segi asuhan yang kita terima dari sekolah kita, dari alam sekitar kita dan juga dari segi suasana demokrasi yang terbuka. Satu lagi adalah budaya politik. Macam saya kata tadi, kalau satu-satu masyarakat, dia bertoleransi, menerima pelbagai pendapat, sanggup berkompromi sampai, sanggup menerima bantahan dan sebagainya. Jadi kita pun rasa selesa untuk menyuarakan. Jadi pendek kata tiga-tiga hal ini tentang personaliti, tentang sosialisasi ataupun asuhan yang kita terima dan juga budaya politik sekitaran juga mempengaruhi kita dalam sama ada kita nak giat dalam politik atau tidak. Dua konsep saling ada kait satu sama lain. Pilihan raya itu adalah proses pengundian dan perwakilan cara kita memilih wakil-wakil kita dan apakah fungsi wakil berkenaan. Jadi dalam tajuk ini kita lihat erti pilihan raya, erti perwakilan, fungsi pilihan raya, beberapa kaedah yang digunakan untuk memilih serta kelakuan pengundi dan juga keberkesanan proses pengundian. Kita mula dengan konsep perwakilan. Seperti mana saya katakan tadi, perwakilan menunjuk kita memberi peluang kepada orang yang tertentu untuk mewakili kepentingan kita. Bila dikatakan perwakilan, itu menandakan satu proses. Proses di sini adalah proses yang melibatkan sikap, pilihan, kehendak dan keinginan rakyat. Dalam erti kata yang lain, apa yang kita hendak mungkin luas sangat, besar sangat, ia perlu dibentukkan, ia perlu disesuaikan dan disalurkan kepada pihak tertentu untuk menyuara serta melaksanakan kehendak-kehendak kita. Jadi, apa yang ingin kita suarakan, kita lebih berkesan kalau kita suarakan itu secara kumpulan. Ini kita telah lihat dalam perbincangan kita tentang kumpulan perwakilan kumpulan kepentingan tapi apa yang lebih penting adalah apabila satu-satu disuarakan kita tidak boleh melibatkan secara langsung memandang proses corak pemerintahan yang sedia ada jadi cara yang biasa kita gunakan adalah cara kita memilih satu wakil dan suarakan kehendak kita kepada wakil dan wakil rakyat akan kemudian menjadi jurucakap bagi pihak kita. Perwakilan juga menandakan satu jenis hubungan di mana rakyat biasa memilih atau melantik seorang menjadi jurucakap bagi pihaknya. Terutamanya dalam pembuatan dasar, dalam menyuarakan rasa kurang puas hati atau rasa puas hati tentang satu-satu tindakan yang diambil oleh pemerintah. Ini seolah macam rakyat pengundi mengamanahkan sekumpulan orang wakil rakyat nama dia untuk menggubal serta meluluskan dasar-dasar awam bagi seluruh negara. Ada dua rangkaian teori tentang teori perwakilan yang dimajukan oleh seorang penulis yang terkenal Alan Ball. Beliau nampak ada dua corak perwakilan di dalam dunia ini. Satu, corak perwakilan ala ataupun berpandukan kepada liberal demokrasi seperti yang terdapat di kebanyakan negara yang sudah maju seperti England, seperti Amerika Syarikat, seperti Kanada dan sebagainya. Satu lagi adalah perwakilan bercorak kolektivis. Kolektivis berarti individu, kumpulan tidak ada tempat. Yang di, yang dimaksudkan dengan kolektivis berarti satu satu rangkaian dasar dimajukan oleh pemerintah. Seolah-olah macam pemerintah berfungsi sebagai orang yang mengetahui apa yang diperlukan oleh rakyat. Ini Berlaku di kebanyakan negara yang pernah diperintah secara totaliter. Kita telah lihat konsep totaliter, bererti pemerintah merangka dasar dan melaksanakan dasar untuk semua rakyat. Seperti dia kenali apa masalah rakyat, bukan macam di liberal demokrasi rakyat suara dasar dari bawah ke atas. Di negara kolektivis ataupun corak pemerintahan teori perwakilan kolektivis, mengandaikan Pemerintah membuat dasar top down dia kata dari atas ke bawah. Dan ini pernah kita lihat di negara Nazi Germany masa tahun 30-an dan 40-an. Juga berlaku di fasis Itali dari tahun 20 hingga tahun 40-an. Juga berlaku di USSR ataupun Soviet Union dari tahun 1920 hingga 1990 dan juga di Komunis China, Komunis Vietnam, ya Vietnam Utara dan kemudian sekarang dia jadi Vietnam Utara dan Selatan sudah dicantumkan menjadi negara Vietnam. Jadi ini berlaku di kebanyakan negara yang mempunyai ideologi sama ada ideologi sosialis, radikal ataupun mempunyai ideologi komunis. Juga dalam teori perwakilan liberal demokrasi, Memang diiktiraf memang diberi sanjungan tinggi kepada hak individu iaitu satu-satu unsur yang tidak boleh dicabuli. Ini memang dimeterikan di dalam perlembagaan negara Amerika Syarikat dan kebanyakan negara yang sudah maju termasuk negara kita. Individu juga dianggap sebagai satu insan yang rasional, yang matang, yang tahu apa yang baik untuk dia. Dan wakil rakyat pula berfungsi untuk menjaga kepentingan pengundi. Nanti kita akan lihat apakah peranan wakil rakyat. Tapi di peringkat ini kita boleh katakan bahawa wakil rakyat berfungsi sebagai orang yang menjaga kepentingan orang yang telah melantik dia, yang mengundi dia. Yang lawan dengan teori perwakilan liberal demokrasi adalah teori perwakilan kolektivis ini diperkenalkan oleh golongan sosialis radikal seolah-olah macam kepentingan kumpulan itu lebih lebih diutamakan daripada kepentingan pribadi individu kolektivis nyata sekali menandakan kepentingan kelompok ataupun kepentingan kumpulan jadi itulah sebab kita dapati uh, perjuangan kelas seolah-olah macam rakyat semua terlibat terdiri daripada satu kelas. Dan juga kita dapati amalannya corak pemerintahan yang mengetatkan penglibatan rakyat. Jadi pendek kata pemerintah seolah-macam mengenali semua yang diperlukan oleh rakyat dan amalkan dasar-dasar tanpa dicabar, tanpa dibantah oleh rakyatnya. James Garner telah ter James saya ulang ya. James Garner telah terangkan tentang peranan wakil di majlis perundangan ataupun dewan perundangan. Dia kata wakil yang dipilih dia memainkan tiga peranannya. Pertama, dia berfungsi sebagai delegate ataupun deputy. Orang timbalan orang kata. Nah, when bila kita kata seorang itu wakil itu mewakili orang yang memilih kita Katakanlah seorang itu datang daripada satu kawasan di mana penduduk di sana adalah semuanya yang bekerja di kilang 20 ribu misalnya Dan dia mewakili kumpulan ini Jadi dia mesti berfungsi sebagai jurucakap bagi pengundi dia yang merupakan pekerja kilang Jadi segala dasar untuk menjaga kepentingan gulungan yang mengundi dia, perlu diperjuangkan untuk dia. Sebarang dasar untuk sekat penglibatannya dalam uh, pertubuhan buruh dan sebagainya, memulau dan sebagainya bila kerajaan buat, dia mesti menjadi jurucakap bagi pihak orang yang mengundi dia dan bukan kepada parti ataupun orang-orang tertentu. So, nyata sekali, dia menjadi dia berfungsi sebagai delegate ataupun orang yang ditimbalankan Orang yang diwakili diberi kepercayaan oleh pengundi. Ada satu lagi pendekatan yang mengatakan, baik orang sudah undi sesuatu orang, memang dia bersidang dalam Dewan Perundangan dan katakan macam wakil rakyat tadi yang datang dari yang mewakili kumpulan kaum buruh dan kalau kaum buruh berkenaan sentiasa rusuhan, sentiasa membantah. Hinggakan industri tidak boleh jalan, negara tidak dapat, uh, dapat hasil daripada pemulauan kerja dan sebagainya Ini akan menjejas keselamatan negara dan juga pembangunan negara Jadi sekarang wakil rakyat ini perlu membuat pilihan Sama ada dia nak terus memperjuangkan kepentingan orang yang undi dia Ataupun nak memperjuangkan kepentingan negara Nyata sekali kepentingan negara itu lebih mengeluruh, lebih penting daripada kepentingan kumpulan yang dia wakili Jadi ini memang menjadi satu isu di uh, proses politik di kebanyakan negara yang sudah membangun Terutamanya negara-negara perindustrian Ya, Memang wakil yang dipilih terutamanya kebanyakan uh, kaum buruh lebih cenderung memilih parti buruh dan wakil ataupun parti sosialis kalau dia memilih orang daripada Parti Buruh ataupun daripada Parti Sosialis mereka seolah-olah perlu berfungsi sebagai wakil bagi orang yang mengundi dia tapi di Dewan Perundangan mereka juga di samping memperjuangkan kepentingan golongan yang memilih dia juga perlu ambil kira kebajikan dan pembangunan negara jadi ini memang satu memang satu-satu kompromi yang perlu dicapai yang ketiga adalah seorang wakil rakyat berfungsi sebagai ejen parti politik. Ini nyata sekali kita lihat di merata tempat di dunia. Terutamanya di negara yang sedang membangun ini memang menjadi kebiasaan. Terutamanya kalau seorang itu mewakili parti, katakanlah parti biru. Pengundinya, majoritinya datang daripada kaum buruk. Yang memberi sokongan kepada dia adalah kaum buruk dan dia juga perlu ambil kira kebajikan dan pembangunan negara dan tambahan pula dia juga mewakili parti jadi parti akan kata inilah dasar sekumpulan dasar yang kita akan memperjuangkan mungkin dalam bungkusan dasar yang nak dimajukan ada tindakan-tindakan untuk sekat penglibatan buruh dalam persatuan buruh ada ada tindakan untuk sekat dia punya hak untuk mogok dan sebagainya dan memang sekarang wakil rakyat perlu membuat pilihan sama ada dia nak berfungsi sebagai ejen parti politik ya, kerana dia adalah dari satu-satu parti tertentu dan dia mesti uh, tunduk kepada disiplin parti jadi kalau dia tunduk kepada disiplin parti dia akan dia terpaksa abaikan peranannya sebagai wakil kepada kumpulan yang memilih dia. Ini memang menjadi isu yang hangat dibincangkan, memang risaukan wakil rakyat. Tapi pada hari ini kita nampak di kebanyakan negara yang sudah maju, yang demokrasinya sudah matang, dia lebih berfungsi sebagai mewakili ya, dia lebih berfungsi mewakili orang yang mengundi dia dan juga direndahkan atau dikurangkan pendirian sebagai Ejen parti politik Jadi perlulah Sesiapa yang menjadi wakil rakyat Mengimbang tarakan Mengimbangi ketiga-tiga Pendekatan yang saya kata tadi Sama ada Terus nak kekal sebagai Wakil orang yang undi dia Atau nak menjadi Ejen kepada parti politik Ataupun nak ambil kira kebajikan Dan kepentingan negara keseluruhannya Jadi ini memang perlu diimbang tarakan Pilihan raya merupakan satu kegiatan yang penting dalam proses politik modern dan seterusnya kita akan lihat apakah cara pilihan raya dikendalikan apakah fungsi pilihan raya dan sebagainya dalam kita membincang tentang ideologi demokrasi kita telah lihat konsep serta ideologi demokrasi menjadi popular terutamanya apabila sistem pilihan raya diperkenalkan Malah pilihan raya dianggap sebagai satu-satu mekanisme yang penting yang menandakan kematangan satu-satu negara dalam mengamalkan demokrasi liberal. Memang pilihan raya diadakan di negara yang berotokrasi yang berkuasa yang di mana pemimpin itu bermutlak berkuasa mutlak di mana satu-satu uh, parti memerintah di negara-negara yang bercorak authoritarian, pilihan raya seolah-olah macam memberi sokongan kepada apa yang sudah dipilih. Ya? Dan tak ada bantahan. Tapi di negara yang amalkan liberal demokrasi, rakyat mempunyai peluang untuk mempertanggungjawabkan pemerintah. Mengatakan tindakan yang dilakukan oleh pemerintah itu tak betul dan pilihan raya lah merupakan alat yang boleh yang memang digunakan untuk mempertanggungjawabkan pemerintahan. Pilihan raya juga mencorakkan bagaimana pemerintahan diorganisasi. Kita lihat di negara yang mempunyai pelbagai pendapat pluralis yang kita telah lihat lebih awal. Nah, di negara yang mempunyai pelbagai pendapat juga wujud pelbagai parti. Dan juga di negara berkenaan seperti Perancis, ada juga cara-cara di mana pelbagai parti dan pelbagai pendirian, pelbagai pendapat diberi peluang melalui sistem banyak parti. Dan juga pilihan raya yang diadakan adalah pilihan raya yang berdasarkan sistem nisbah. Berarti kalau satu parti mendapat 10% sokongan, dia layak mendapat 10% ahli dalam Dewan Perundangan. Berbanding dengan negara-negara yang amalkan sistem uh, majority. Jadi, sesiapa sahaja yang dapat majority, dia mewakili. Macam saya pernah terangkan, katakan dalam satu-satu pilihan raya, uh, seorang itu mendapat uh, lima orang bertanding, puratanya tiap-tiap orang dapat setiap lima, lima orang ini, lima orang yang bertanding ini, ini katakan masing-masing mendapat lebih kurang 20%, 20%, 20% undi dan orang yang dapat 21%, uh, dialah yang dianggap menang ya. Walaupun mengikut formula ini kita nampak ada 80% tak setuju dengan dasarnya dengan pemilihan itu ya. Tapi orang yang mendapat undi terbanyak walaupun itu satu undi lebih dia diiktiraf sebagai Menang. Jadi pilihan raya sebenarnya mencorakkan macam mana pemerintahan disusun terutamanya sama ada uh, berpandukan sistem banyak parti ataupun sistem dua parti ataupun sistem uh, gabungan, uh, sistem kerajaan campuran dan sebagainya. Seperti seperti yang kita telah terangkan dalam perbincangan kita tentang demokrasi liberal dan juga tentang konsep liberalism, konservatism dan sebagainya kita telah lihat bahawa hak pengundi ini uh, di kebanyakan negara menjadi kebiasaan pada awal abad ke-20. Ya. Sebelum itu, walaupun ada pilihan raya, tapi franchise ataupun hak mengundi tidak diberi kepada semua lapisan masyarakat. Hanya golongan-golongan tertentu saja yang mempunyai hak undi. Dan kita telah lihat pemberian hak undi juga mencorakkan proses pemerintahan juga mencorakkan macam mana Dewan Perundangan membuat dasar. Misalnya di Britain sebelum tahun 1911 Dewan Atas House of Lords yang dikuasai oleh Tuan Tanah memang mempunyai kuasa banyak. Dia boleh mempertahankan dia boleh menghalang satu-satu dasar daripada diamalkan. Macam itu saja. Sampai ke sana ahli Dewan Perundangan Atas House of Lords tak setuju, berarti lah dasar itu, matilah dasar itu. Dan seterusnya ada banyak perubahan-perubahan yang dilakukan di mana uh, peluang pilihan raya yang sistem pilihan raya yang baru telah uh, membolehkan lebih ramai rakyat diberi hak dan mereka juga mempunyai wakil di Dewan Perundangan terutamanya House of Commons dan makin lama House of Commons menjadi satu dewan yang penting. Semenjak tahun 1920-an kita dapati jelasnya House of Commons ataupun Dewan Rakyat Britain menjadi paling berkuasa. Dewan atas yang dulunya berkuasa sekarang sudah jadi seolah-olah macam dewan yang yang luluskan dasar yang sudah pun diluluskan di Dewan House of Commons. Kita juga nampak pemberian hak undi proses perwakilan telah berkembang secara berperingkat-peringkat, ya. Misalnya, di kebanyakan negara barat, hak bagi kaum wanita, hak pengundian bagi kaum wanita hanya diperkenalkan sekitar tahun 20-an, 1920-an ha jadi mereka baru lebih kurang lebih kurang 90 tahun sahaja mempunyai hak untuk mengundi berbanding dengan kaum lelaki lebih 120 tahun ya jadi ini juga mendatangkan satu perubahan dari segi penglibatan uh, kepada uh, proses pemilihan antara isu-isu yang berkenaan dengan pilihan raya dan perwakilan kita perlu beri perhatian kepada beberapa persoalan ataupun beberapa isu. Pertama adalah bagaimana wakil-wakil rakyat perlu ditentukan. Misalnya, ada negara-negara tertentu di mana bagi satu kawasan pilihan raya seorang saja dipilih. Jadi dia mewakili satu kawasan yang besar. Di negara Perancis misalnya, sekumpulan wakil rakyat dipilih untuk menjaga kepentingan satu kawasan pilihan raya. Ini boleh jadi dari dua tiga parti ataupun dari satu parti. Di negeri Jepun misalnya, Dewan Perwakilan Bawah dan Dewan Perwakilan Atas masing kedua-duanya ada pilihan sistem pilihan raya. Di bawah Dewan Perundangan Bawah berdasarkan undi majoriti berdasarkan individu yang bertanding bagi satu kawasan pilihan raya juga individu yang mewakili parti di satu kawasan. Nah, ingat dewan perundangan Jepun dia memilih wakil rakyat secara peribadi, wakil rakyat sebagai wakil parti dan begitu juga di dewan atas. Wakil rakyat dipilih sebagai ejen parti, wakil rakyat dipilih untuk mewakili satu-satu daerah. Jadi sistem ini diamalkan untuk memastikan segala lapisan rakyat diwakili di dalam Dewan Perundangan. Ini satu contoh ya, kita akan lihat kemudian. Dan juga pilihan raya juga menentukan siapa yang berhak mengundi. Di Malaysia misalnya, orang yang umur dia 18 ke atas boleh undi. Tapi sebelum dia undi, dia mesti daftarkan diri. Di Singapura, rakyat yang sudah 18 tahun ke atas atau 21 tahun ke atas dia mesti undi. Kalau tidak undi, dia akan dikenakan denda atau tindakan mahkamah. Ya, ada negara-negara tertentu di mana mesti melibat mesti undi. Kalau tidak undi itu dianggap sebagai satu kesalahan sivil, ya. Jadi ini juga kita akan lihat di beberapa negara tertentu. Seterusnya, apakah fungsi wakil-wakil rakyat ini? Kita telah lihat mereka patutlah memainkan tiga fungsi mewakili orang yang mengundi dia mengambil kira kepentingan negara dan juga berfungsi sebagai wakil parti politik berkenaan juga menjadi satu isu yang penting dari segi hak golongan minoriti macam saya pernah kata di kuliah yang lebih awal kerajaan biasanya atau pemerintahan diertikan sebagai orang yang menang pilihan raya mendapat majoriti dalam pilihan raya walaupun dia 51% atau 21% tak kira lah apa majoritinya asalkan dia dapat majoriti dia menjadi pemerintah ha, itu artinya dia menguasai pemerintahan tapi fahamannya adalah orang yang tidak undi dia juga menjadi pemerintah sebab dia tak undi bukan dia beri sokongan bukan Orang yang membantah pun dia juga dianggap sebagai sebahagian daripada pemerintahan. Parti pembangkang juga dianggap sebagai sebahagian pemerintahan. Jadi istilah pemerintahan ini luas maksudnya. Dan juga kita akan lihat apakah peranan majority berbanding dengan peranan minority. Ada negara-negara tertentu satu kaum satu gulungan satu puak yang menguasai pemerintahan mereka rasa mereka adalah tuan ya dan ada juga pemimpin-pemimpin yang kata mereka adalah master race mereka adalah orang yang diturunkan oleh Tuhan untuk memerintah jadi golongan yang minoriti yang kalah dalam pilihan raya mereka tak patut diberi layanan dan sebagainya ini adalah satu tafsiran yang salah nyata sekali pendirian macam ini akan mengakibatkan bantahan dan kecohan di dalam negara berkenaan. Jadi perlulah sesiapa yang menjadi pemerintah sama ada dia majoriti, mempunyai majoriti, dia juga perlu ambil kira golongan yang minoriti. Itu sebab di kebanyakan negara barat dia ada proses-proses tertentu untuk memberi perwakilan kepada golongan minoriti serta golongan yang memang dapat sokongan pengundi tapi tidak mencukupi untuk menguasai pemerintahan. Pada amnya, beberapa syarat dikenalkan untuk menentukan hak undi walaupun saya letakkan hak sejagat ini adalah yang wujud akhir sekali yang lebih awal adalah syarat harta seperti di Amerika Syarikat seperti di Britain orang yang ada harta saja boleh mengundi boleh menghantar wakilnya ke Dewan Perundangan untuk membuat dasar bagi negara. Ini berlaku di Amerika Syarikat, berlaku di Britain dan juga berlaku di Perancis dan banyak negara yang lain. Kita telah lihat bukan ini semua. Kita telah lihat, misalnya di Perancis, gulungan tuan tanah First Estate, baran agama Second Estate, kedua-dua Estate ini First Estate dan Second Estate, mereka yang menguasai proses pembentukan dasar dan bantahan daripada third estate rakyat biasa telah akibatkan revolusi Perancis kita telah lihat ini. Di Amerika Syarikat salah satu sebab kenapa berlaku uh, perang saudara di antara bahagian utara dengan bahagian selatan adalah atas persoalan uh, siapa yang berhak atau nak mengekalkan hak perhambaan sistem perhambaan ini ya. Uh, bahagian selatan nak kekalkan sistem hamba. Bahagian utara yang lebih berindustri dia hendak hapuskan sistem perhambaan. Jadi yang mula-mula sekali diperkenalkan sebagai syarat untuk menentukan hak undi adalah syarat harta. Kedua adalah syarat kaum. Misalnya di Amerika Syarikat orang putih saja satu masa dahulu menguasai proses politik. Hingga pilihan raya yang baru selesai tahun 2012 baru-baru ini selesaikan ya yang selesai. Ada andaian bahawa memang ini sudah dibuktikan Memang ini sudah dijelaskan ya, Dengan jelasnya masa uh, pengiraan undi Sebahagian majoriti orang kulit putih telah mengundi Mitt Romney yang mewakili parti Republican Seolah macam orang kulit putih Meyakini calon kulit putih Dan menyokong parti yang mempunyai majoritinya ahli daripada kaum kulit putih. Berbanding dengan Barack Obama, seorang kulit hitam, beliau pula mendapat sokongan padu daripada golongan kulit hitam. Mendapat sokongan daripada orang Latino yang berbahasa Sepanyol dan Itali dan juga daripada orang Asia yang sekarang menjadi satu kumpulan yang penting dalam uh, dari segi jumlahnya di dalam uh, gulungan pengundi di Amerika Syarikat. Jadi yang menuntungkan kemenangannya, satu adalah orang kulit hitam, yang kedua orang kulit uh, orang yang bahasa Latino dan yang ketiga orang Asia dan juga kaum wanita. Ya, dan juga beberapa gulungan orang muda yang kulit putih mereka adalah lebih liberal bukan? Jadi di kebanyakan negara syarat kaum juga diperkenalkan. Misalnya di Afrika Selatan, satu masa dahulu mereka telah amalkan dasar apartheid di mana hanya orang putih saja yang menguasai pemerintahan. Orang kulit hitam yang 90% jumlah penduduknya mereka tak ada perwakilan, mereka tak ada kuasa, mereka tak ada suara atas bagaimana dasar nak diamalkan. Ini memang berlaku uh, di Afrika Selatan dan salah seorang yang telah mula-mula sekali bantah corak apartheid adalah Tunggal Beraman Perdana Menteri Malaysia kita, ya. Sungguh disanjung tinggi oleh Afrika Selatan sebab dia orang yang mengatakan kita mesti memulau negara yang amalkan dasar apartheid. Ini berlaku pada tahun 60-an, ya. Dan kita juga dapat syarat Jantina. Macam saya kata tadi, di di berapa banyak negara kaum wanita mendapat hak akhir sekali ya seolah-olah macam mereka telah memperjuangkan supaya mereka dapat hak ini dan sekitar tahun 20-an dan 30-an saja mereka dapat hak undi dan satu lagi syarat yang diperkenalkan adalah berpelajaran berarti uh, mereka akan lihat eh, anda perlu membuktikan anda ada pergi ke sekolah sebelum anda diberi hak ini memang berlaku di Amerika Syarikat dan beberapa negara Eropah uh, barat dan timur dan akhir sekali adalah hak sejagat ini diamalkan pada hari ini di seluruh dunia bererti cukup umur saja bermestuin saja inilah ha mesti ada dia mesti rakyat negara berkenaan mesti mesti di negara berkenaan dan juga uh, cukup umur ya ini memang menjadi hak pengundian sejagat sekarang kita akan tinjau sedikit sebanyak tentang hak mengundi yang juga dikenali sebagai franchise ya orang selalu anggap franchise ini sebagai dalam perniagaan saja ya tapi franchise as, asal usul perkataan franchise ini adalah hak mengundi dan ini datang dari bahasa perancis ya uh, franchise jadi sama ada seorang itu mendapat hak undi itu dianggap sebagai dia mempunyai franchise terhadap negara nah soalan seterusnya adalah siapa yang patut diberi hak mengundi saya telah jelaskan Sepintas lalu tadi beberapa syarat yang diperkenalkan Kita akan lihat secara detail proses pemberian hak pengundi dicapai Soalan tentang hak franchise ini, hak mengundi ini Sama ada tuan tanah yang perlu diberi hak undi Sebab memang mereka menguasai kawasan yang luas Mereka usaha dan juga mengeluarkan barang pertanian dan sebagainya Jadi mereka sahajalah yang layak mengundi ada juga andaian bahawa orang yang membayar cukai yang tinggi perlu diberi hak untuk undi berbanding dengan orang yang langsung tidak bayar cukai atau orang yang berharta ya yang bayar cukai hasil pintu misalnya dan memang di di Amerika, di Britain orang yang membayar cukai tahunan iaitu Hasil pintu dia saja diberi hak untuk mengundi ini pernah berlaku di Britain ya ataupun kaum lelaki saja atau uh, wanita tidak diberikan ya seolah macam anggap dia orang layak menduduk di rumah lah ya tapi ada perubahan-perubahan yang telah berlaku di mana macam saya kata tadi hak sejagat telah diberikan jadi kita akan seterusnya lihat persoalan-persoalan uh, ini terdapat beberapa teori yang telah dimajukan untuk menentukan Siapa yang berhak mengundi? Macam saya kata tadi sama ada tuan tanah yang yang membayar cukai, yang berharta, lelaki dan sebagainya. Kita mula dengan penubuhan negara. Macam kita telah lihat dalam kuliah tentang kewujudan negara, kebanyakan negara wujud berdasarkan puak tertentu malah di Malaysia sendiri kalau kita tinjau sejarah kita hanya di muara sungai saja ada ketua-ketua yang menguasai uh, sungai berkenaan dan dia menjadi ketua kemudian uh, menjadi sultan dan sebagainya dan memang banyak negara wujud lebih kurang macam ini iaitu di mana puak-puak tertentu menjadi penguasa negara ataupun orang yang uh, menguasai negara Uh, antara yang terkemuka adalah sistem puak greek yang berlaku di uh, Athens, Sparta dan sebagainya ataupun uh, puak Rom yang menguasai uh, Rom dulu kemudian seluruh Itali dan juga seterusnya uh, beberapa bahagian benua Afrika dan juga benua uh, Eropah dan juga puak Jerman. Kita lihat kalau hari ini ada negeri Greece itu adalah berpunca daripada puak-puak Greece. Kalau ada negara Italy itu pun berpunca daripada beberapa puak. Kalau Jerman itu pun berpunca daripada gabungan beberapa puak. Perancis pun sama, England pun sama. Jadi negara memang wujud daripada beberapa puak dan hanya puak yang berpengaruh sahaja pada mula-mulanya diberi hak untuk menjadi pemerintah ataupun bersuara atas isu pemerintahan negara dan mereka mempertanggungjawabkan pemerintah sebab dia puak yang sama pemerintah pun dari puak yang sama jadi mereka buat secara muafakat secara bantahan terhadap pemerintahan jadi hanya puak tertentu saja pada peringkat awalnya diberi peluang untuk menyertai pemerintahan negara. Sistem puak ini telah bertukar apabila diperkenalkan sistem feudal. Sistem feudal kita tahu negara dikuasai oleh tuan-tuan tanah, ya, mereka menguasai satu wilayah, jadi tuan tanah yang menguasai satu wilayah, satu mukim, satu daerah, dialah yang menjadi macam raja, macam tuan kawasan berkenaan dan memang dia akan memastikan bahawa kepentingan dia diterima, dilayani oleh raja. Malah raja pun tergantung kepada sokongan kewangan, sokongan pasukan tentera yang diberi oleh tuan tanah masa perang dan masa kecemasan dan masa raja perlu bantuan wang. Dan tuan tanah juga diberi peluang untuk menjadi anggota dalam majlis perundingan. Majlis perundingan kemudian menjadi majlis perwakilan dan kemudian menjadi majlis perundangan. Jadi, mula-mula sekali runding, kemudian wakil, kemudian Dewan Perundangan. Jadi, kita telah lihat di Britain, di banyak negara, kuasa gulungan tuan tanah telah berkekalan. Nah, misalnya di Britain telah berkekalan sampai uh, 19 11 di mana satu Akta Parliamentary Act of 1911 telah mengurangkan, telah menarik balik kuasa menentukan dasar-dasar awam. Ya, mereka dulu boleh menghalang amalan satu-satu dasar, tapi melalui Akta Parli melalui Parliamentary Act of 1911 mereka telah kehilangan kuasa itu. Kemudian kita ada teori mengenai hak semula jadi, natural right. Dan kumpulan yang memperjuangkan hak semula jadi ini adalah Kumpulan social contract terutamanya dalam penghujung abad ke 17 Dan seterusnya Ya tiga orang Yang terkenal sebagai pejuang Kontrak sosial teori kontrak sosial adalah Thomas Hobbes Orang British John Locke orang British Dan Rousseau seorang Perancis Jadi tiga-tiga Ahli teori social contract ini Telah mencorakkan perubahan kepada sistem Britain dan juga seluruh dunia. Misalnya, karya Leviathan yang ditulis oleh Thomas Hobbes telah mencorakkan, menggalakkan, mewujudkan sistem raja berperlembagaan. Jadi kuasa raja mutlak telah ditamatkan dan raja telah muncul sebagai raja berperlembagaan, tertunduk kepada perlembagaan, tertunduk kepada parlimen. John Locke pula telah majukan betapa pentingnya dewan perundangan menjadi alat yang penting dari segi meluluskan dasar-dasar bagi pihak negara bagi pihak rakyat dan sebagainya jadi kita memang mengiktiraf pada hari ini uh, idea bahawa parlimen adalah berdaulat sebab dia buat sebarang undang-undang bagi pihak rakyat dan di britain uh, supremacy ataupun kemutlakan parlimen diakui asal usulnya adalah karya John Locke. Begitu juga dengan Rousseau, Rousseau telah memajukan idea Republik, telah memajukan uh, demokrasi langsung, ya, uh, mempertanggungjawabkan pemerintah dan sebagainya. Jadi idea-idea social contract dan juga idea dari uh, Montes tentang pemisahan dan pengasingan kuasa. Semua ini telah mempengaruhi uh, teori hak semula jadi. Jadi uh, hasil daripada teori uh, social contract adalah kedaulatan rakyat, ya, di mana rakyat dianggap lebih berkuasa daripada pihak yang lain dari segi menentukan dasar dari segi mencorakkan wawasan negara seterusnya dan kita juga dapati tiap-tiap rakyat diberi hak yang sama kesamaan dari segi hak untuk menentukan kuasa negara kuasa pemerintahan dan juga rakyat diberi hak untuk menyertai proses pemerintahan tanpa sebarang sekatan satu lagi teori tentang hak mengundi adalah apa yang dianggap sebagai teori undang-undang ataupun teori legal. Dan ini senang saja dia punya keterangan. Bila negara moden telah wujud, memang salah satu-satu yang dirangka dan diperkenalkan sebagai peraturan asas bagi negara berkenaan adalah perlembagaan. Jadi dalam perlembagaan akan dijelaskan macam mana undang-undang dibuat biasanya undang-undang dibuat oleh dewan perwakilan atau dewan perundangan. Jadi bukan semua rakyat boleh menyertai satu dewan perundangan. Jadi mesti ada sistem perwakilan. Jadi perlembagaan akan jelaskan macam mana wakil-wakil dipilih untuk menyertai dewan perundangan. Dan dalam pilihan dalam sistem itulah, dalam perlembagaan itulah dinyatakan macam mana dan serta peranan apa pengundi-pengundi main dari segi mengasaskan pemerintahan. Malah boleh dikatakan proses pengundian merupakan satu proses yang mencorakkan yang menentukan bagaimana pemerintahan itu ditubuhkan dan menjalankan tanggungjawab mereka dan juga perlembagaan menyatakan kerap menyatakan macam mana pemerintah dipertanggungjawabkan. Satu lagi teori yang dimajukan tentang hak mengundi adalah teori etika ataupun ethical theory ethical theory maksudnya senang saja kalau kita manusia kita mesti sanggup menerima kita adalah sama dengan jiran kita atau dengan orang yang lain seolah-olah macam satu setaraan ya kita akui kita manusia jadi kita juga perlu mengakui orang lain sebagai manusia kita mengakui kita ada beberapa hak jadi kita juga perlu mengakui orang lain pun mempunyai hak yang sama. Kita rasa kita perlu dan kita ada peranan dalam negara, kita juga perlu terima orang lain pun ada hak yang sama. Jadi kalau masing-masing ada hak yang sama dan masing-masing berhak melibatkan secara sempurna dalam urusan pemerintahan, jadi semua orang perlu diberi hak untuk menentukan corak pemerintahan ataupun hak mengundi. Dan ini menandakan satu kematangan, satu kesedaran pendemokrasian, satu kesedaran permodanan, satu kesedaran kematangan pengundi. Pada hari ini, hak pengundian sejagat diterima sebagai satu-satu yang asas, yang perlu, yang memang sudah jadi kebiasaan. Semua rakyat yang bermastautin, yang dah bayar cukai, yang tinggal di dalam satu-satu negara, mereka mempunyai hak yang sama. Tidak ada, tidak boleh ada diskriminasi. Misalnya katakan uh, golongan tertentu beragama lain daripada majoriti, mereka tidak boleh dihalang. Memang di beberapa negara ini menjadi isu seperti di Mesir ya ada golongan Kristian Koptik ya dan mereka uh, selalu tuntut supaya perlindungan diberi kepada agama mereka memandang di Mesir majoritinya adalah orang Islam. Jadi diskriminasi terhadap golongan-golongan yang minoriti uh, tidak boleh dilakukan. Jadi pilihan raya merupakan satu cara untuk mengimbang tara semua Lapisan masyarakat tanpa mengira agama, bangsa, syarat kekayaan, cantik dan sebagainya. Jadi hak pengundian itu yang diberi secara sejagat menyamaratakan semua lapisan masyarakat tanpa mengira perbezaan-perbezaan primordial. Hak pengundian sejagat kelebihannya nyata sekali kita nampak dari segi pemberian hak kesamaan satu orang satu undi. Ini jelas kita nampak di sebagai satu amalan pada proses politik moden hari ini. Kita juga nampak kelebihannya sistem pengundian sejagat ini adalah di mana kedaulatan rakyat. Ya, rakyat dianggap sebagai pihak yang berkuasa yang berdaulat. Dan kita juga nampak jelas sekali kesedaran rakyat tentang hak mereka. Di banyak negara di mana yang diperintah oleh secara diktator atau secara mutlak rakyat sudah pun bangkit membantah. Ini juga menunjuk hak rakyat sejagat. Dan kita juga telah lihat nanti kita akan lihat jumlah uh, penglibatan rakyat dalam proses pilihan raya. Pada amnya lebih 50% rakyat di seluruh dunia uh, melibatkan diri dalam proses politik. pengundian. Ada negara di mana sampai mencatat sampai 90%. Ada negara yang sekadar 50 sahaja, ya. Tapi pada amnya, average-nya, uh, puratanya adalah 60-70% lah di dalam dunia ini. Juga hak pengundian sejagat kelebihannya adalah satu kesedaran yang wujud di kalangan rakyat bahawa mereka perlu memainkan tanggungjawab mereka Terutamanya keluar mengundi Lebih-lebih lagi Protes membantah satu-satu isu Yang perlu diambil tindakan segera Misalnya di negeri India Kaum wanita yang telah kian lama diam Sekarang telah bangkit Menentang kerajaan Meminta mendesak kerajaan Supaya memberi perlindungan yang lebih kepada kaum wanita Terutamanya selepas Uh, Disember peristiwa Disember 12 di mana seorang uh, wanita telah dirogol dan kemudian beliau telah mati kesan daripada pengkhianatan yang dilaku penjahatan yang dilakukan terhadap wanita berkenaan dan ini telah membangkitkan kesedaran rakyat bahawa mereka boleh melakukan satu-satu untuk mendatangkan perubahan pilihan raya juga dan hak pengundian juga merupakan satu proses untuk mempertanggungjawabkan wakil rakyat. Misalnya wakil rakyat yang tak pernah hadir sebarang majlis Dewan Perundangan. Kenapa rakyat perlu memilih dia? Ini sudah dan sedang dibangkitkan di merata tempat di dunia. Dan juga ada kalanya wakil rakyat selepas menang saja hilang diri. Duduk di ibu negeri sahaja. Tak melawat kawasan pilihan rakyat masa pilihan raya dia akan datang ke kawasan pendalaman minta pengundi dan sebagainya. Ini juga membangkitkan kesedaran di kalangan rakyat bahawa mereka perlu memberi sokongan kepada wakil rakyat yang betul-betul tinggal bersama mereka atau sekurang-kurangnya melawat mereka, kerap melawat mereka, kerap mengalib, mengenali masalah yang dihadapi oleh rakyat dan sebagainya. Juga rakyat telah mula menyedari semangat perpaduan mereka sedar semua rakyat adalah stakeholders macam orang yang ada saham dalam negara tidak ada makin lama sudah kurang perasaan perkauman kesedaran bahawa satu kaum perlu memerintah kaum lain perlu kaum yang lain perlu diabaikan dan sebagainya ini makin lama kita lihat di merata tempat di dunia perasaan perkauman makin lama nampaknya macam sudah uh, sedang kurang. Apa yang telah bangkit adalah satu kesedaran bahawa kita semua rakyat satu negara. Jadi masing-masing ada tanggungjawab untuk memastikan kita hidup selesa dan elok dan kemudahan-kemudahan perkhidmatan-perkhidmatan yang kita perlu sebagai rakyat dinikmati bersama. Jadi pilihan raya juga mewujudkan satu kesedaran semangat perpaduan ya, di kalangan rakyat. Satu lagi kesan daripada hak pengundian sejagat adalah kesedaran hak asasi sivil dan politik. Jadi, kita apabila buang undi dan melihat corak pemerintahan, melihat peristiwa-peristiwa rasuah, peristiwa-peristiwa salah guna pangkat, salah guna perkhidmatan dan sebagainya, rakyat sudah pun, merata tempat di dunia, rakyat sudah pun sedar bahawa merekalah yang Menjadikan ahli politik Pengundi mereka adalah yang menjadikan ahli politik berkuasa Jadi mereka juga berhak ber mempertanggungjawabkan pemerintah Malah di negeri China pun Yang begitu ketat, begitu uh, tidak beri peluang kepada rakyat untuk membantah dan sebagainya Kesedaran ini sudah pun dirasai Di mana rakyat mahu pemerintah yang bertanggungjawab, yang bersih, cikap dan amanah dan juga kita dapati satu lagi kesedaran daripada hak pengundian sejagat ini adalah kesedaran bahawa hak golongan minoriti yang lemah misalnya wanita, kanak-kanak, golongan minoriti perlu diberi perlindungan dan dijaga. Yang kurang baik dengan hak pengundian sejagat ini memandang ada banyak negara di mana rakyat belum keluar daripada kampung mereka, belum dapat pendidikan yang cukup, mereka mudah diapi-apikan oleh isu bangsa, isu kaum, isu agama dan sebagainya. Ini memang kerap membangkitkan pergaduhan di antara satu kaum dengan kaum yang lain, peristiwa bakar rumah golongan yang tertentu, yang minoriti dan sebagainya. Kita lihat di Burma misalnya, golongan Rohingya, rumah mereka, tempat ibarat mereka dibakar dan sebagainya dan juga di beberapa negara Afrika Asia dan sebagainya kita lihat memang ketidakmatangan pengundi dari segi memikir luar daripada ikatan perkawaman bangsa primordial dan sebagainya juga mudah digunakan oleh ahli politik yang niat dia memang berkuasa tak kira apa juga cara dia akan berkuasa seperti yang kita kerap saksikan di India di Afrika dan sebagainya. Baru-baru ini seorang ahli politik dia bukan ahli politik, dia wartawan saja, satu kartunis ya. Takare nama dia, Bal Takare. Beliau telah gunakan pengaruhnya untuk minta padi-padi iaitu -padi, seolah macam negara Maharashtra ya dan bandar Bombay hanya dikhususkan kemudahan-kemudahan perimatan dan juga jawatan-jawatan dikhususkan hanya untuk satu kaum saja satu kumpulan orang Maharashtra saja jadi pendatang diambil tindakan disingkir dipukul dan sebagainya ya dan memang beliau berpengaruh baru-baru ini beliau telah meninggal ya dan cara macam ini adalah cara yang um, Mudah digunakan ya, oleh pem, ahli politik yang boleh memainkan uh, perasaan ya, uh, pengundi berkenaan. Juga perasaan uh, hak pengundi sejagat ini juga boleh mengakibatkan ketidakstabilan politik, terutamanya apabila satu kaum memprotes kaum yang lain kemudahan yang didapati oleh kaum yang lain uh, tidak mau bermufakat tidak mau berkompromi jadi ini juga akan mengakibatkan ketidakstabilan politik dan seterusnya ia akan menghindarkan kemajuan ekonomi negara berkenaan pendek kata hak pengundian sejagat ini ada banyak kelebihannya daripada kekurangannya hak pengundian akan mewujudkan satu satu kumpulan pemerintah yang kerap terdedah kepada pengaruh rakyat. Inilah kelebihan sistem pemerintahan demokrasi. Rakyat bertanggungjawab untuk mempertanggungjawabkan pemerintah. Dan kita juga dapati makin lama rakyat sudah jadi makin matang dan mereka memang berfikir rasional dan mengetahui apa yang baik untuk mereka. Ini bukan macam zaman dahulu. Pemerintah boleh kata kita tahu apa yang anda perlu. Ya, ini memang sudah bertukar terutamanya kerana arus perkembangan sifat demokrasi dan dan juga pengetahuan, pendidikan dan sebagainya. Sekarang kita lihat erti pilihan raya. Secara ringkasnya, ia merupakan satu proses politik di mana rakyat memilih wakil mereka untuk membuat keputusan. Dasar-dasar awam Dan merangka dan meluluskan undang-undang Di satu dewan perwakilan Ataupun dewan perundangan Ini pengertian yang simple Yang boleh dipakai Sekarang kita lihat pula Fungsi pilihan raya Pada amnya dikatakan ada 4 fungsi Yang dimainkan oleh pilihan raya Pertama adalah Memilih Dan mengawal wakil Atau mempertanggungjawabkan wakil rakyat. Kedua, pilihan raya berfungsi sebagai satu saluran penyertaan rakyat. Tiga, dia membentuk komunikasi di antara yang diperintah dan yang memerintah. Dan dia juga memberi pengesan atau legitimasi kepada orang yang memegang kuasa. Seperti yang dikatakan tadi, fungsi pilihan raya Orang yang dipilih juga akan ditarik balik undinya kalau dia tidak menjalankan tanggungjawabnya. Malah di Amerika Syarikat mereka ada sistem tertentu di mana mereka memperkenalkan apa yang dianggap sebagai recall. Misalnya satu wakil rakyat yang dipilih, kalau dia pecah amanah ataupun menyalahgunakan jawatannya, satu petisyen boleh dikemukakan untuk tarik balik undi yang diberikan. Jadi undi yang diberi boleh ditarik balik. Ini berlaku di Amerika Syarikat dan beberapa negara barat tertentu. Pilihan raya juga merupakan satu saluran penglibatan rakyat. Inilah peluang untuk rakyat jelata melibatkan diri dalam urusan pemerintahan. Dia juga membentuk komunikasi, komunikasi di antara pemerintah dengan rakyat. Jadi pemerintah terdedah kepada perasaan rakyat. Ya, kalau rakyat tak puas hati, pemerintah perlu ubahkan dasar. Kalau dia tak ubahkan dasar, dia akan kehilangan kuasa. Ini kita nampak di merata tempat di dunia. Dan ia juga merupakan satu cara untuk mengesan pemegangan kuasa. Orang yang menjadi Perdana Menteri, dia jadi Perdana Menteri kerana rakyat memberi sokongannya melalui pilihan rakyat. Dia menjadi Presiden kerana 56% rakyat memberi sokongan kepadanya dan sebagainya. Pilihan raya juga merupakan satu mekanisme, satu alat untuk memilih pemimpin. Misalnya di Malaysia, rakyat mengundi wakil rakyatnya, wakil rakyat ahli parlimen, dia bersidang dalam Dewan Perundangan. Parti yang mempunyai majoriti akan memilih salah seorang di kalangan daripada mereka sebagai ketua parti dan beliau akan muncul sebagai orang yang mendapat sokongan daripada ahli Dewan Perundangan yang mempunyai majoriti. Kemudian yang di-Pertuan Agong akan mengesahkannya, menjemputnya untuk mendirikan kerajaan dan beliau dipanggil sebagai Perdana Menteri dan Perdana Menteri akan menubuhkan kabinetnya iaitu ahli-ahli daripada Dewan Rakyat ataupun ahli daripada luar untuk menjadi anggota pemerintahan negara. Pilihan raya juga dianggap sebagai satu proses pertimbangan semula. Misalnya katakanlah seorang uh, pemimpin telah berkhidmat satu penggal. Dia telah jalan kerjanya dengan, dengan baik, diberi peluang yang kedua untuk menjadi menteri serta perdana menteri dan seterusnya. Jadi ini adalah satu pengiktirafan yang diberikan seolah-olah macam mempertimbangkan semula sama ada orang itu orang yang bakal atau yang sedang menjadi wakil rakyat boleh berkekalan dalam jawatan. Baru-baru ini di Amerika Syarikat kita dapati Obama, Barack Obama telah dipilih telah dipilih semula sebagai presiden. Itu berarti dalam penggal pertama beliau telah jalankan tugasnya dengan baik dan diberi peluang satu lagi untuk meneruskan Sebagai presiden di Perancis misalnya Sarkozy yang dulu menjadi presiden satu penggal tujuh tahun dia didapati melakukan beberapa dasar yang telah uh, memarahi rakyat dalam pilihan raya yang baru-baru jalan beliau telah bertanding dengan seorang yang bernama Hollande Sarkozy telah kehilangan jawatan uh, tidak dapat peluang kedua untuk meneruskan sebagai presiden uh, Perancis. Ya, di beberapa negara yang tertentu, perdana menteri yang telah memegang 2 3 jawat 2 3 penggal kemudian uh, telah dikalahkan dalam pilihan raya dan seterusnya tidak berpeluang untuk menjadi perdana menteri dan sebagainya. Jadi, pilihan raya merupakan satu proses yang mempertanggungjawabkan wakil rakyat. Pilihan raya juga dianggap sebagai satu proses memberi persetujuan ataupun pemindahan authority dari wakil rakyat kepada pemerintahan dia mula dengan rakyat yang memberi undi jadi bila seorang mendapat undi majority dia menjadi wakil dan dia memberi diberi kuasa untuk membuat dasar dan sebagainya ia juga menandakan satu proses pembaruan. Tiap-tiap empat -tiap tahun, perlu ada pilihan raya. Di Malaysia, misalnya, tiap-tiap lima -tiap tahun sekali mesti ada pilihan raya. Kecuali kalau parlimen dibubarkan lebih awal. Puratanya, dalam tempoh empat hingga lima tahun, parlimen akan dibubarkan dan diadakan pilihan raya. Dan tiap-tiap kali kita dapati ada gulungan-gulungan baru yang muncul sebagai uh, ahli parlimen. Ya. Jadi pilihan raya dan proses pemilihan wakil juga merupakan satu proses pembaruan wakil-wakil rakyat. Ya? Jadi generasi yang lama akan bersara, generasi yang baru akan mengambil alih jawatan. Ya? Pilihan raya juga dianggap sebagai satu penunjuk arus politik atau trend politik yang terkini. Misalnya kalau uh, Misalnya dari segi susunan dan kekuatan sesuatu barisan atau kumpulan. Tiap-tiap ya. pilihan raya ada generasi baru yang wujud dan generasi baru ini mereka adalah menjadi pemilih, mereka adalah memilih orang-orang yang mereka harap, yang mereka yakin untuk menjadi wakil raya dan mereka juga memilih wakil-wakil rakyat ini dengan harapan bahawa mereka akan menjalankan perubahan-perubahan memandang keadaan perubahan yang berlaku. Jadi mereka tidak boleh amalkan dasar-dasar yang lama menyekat hak asasi, ha, mengatakan saya tahu semua untuk rakyat dan sebagainya. Ini memang tidak boleh diterima. Ya, dan pemerintah-pemerintah juga perlu sedar bahawa tiap-tiap generasi ada dia punya harapan ada dia punya kehendak dan sebagainya. Jadi dia juga perlu mengatur strategi-strategi supaya boleh memikat golongan yang uh, wujud ini, ya. Jadi pilihan raya juga menunjukkan kumpulan mana yang berpotensi menukar corak pemerintahan atau yang berpengaruh dan ia juga menunjukkan arus penentangan Terutamanya, apakah dasar yang disetujui dan tidak disetujui. Pilihan raya juga menunjukkan arus kelakuan pengundi. Macam saya kata dalam kes uh, di Amerika Syarikat, parti Republikan masih terikat dengan perasaan bahawa orang putih sajalah yang layak memerintah. Uh, tapi, parti Demokrat, parti yang dipimpin oleh uh, Presiden Barack Obama, mereka telah berjaya memikat golongan kulit hitam, golongan Latino dan juga golongan Asia. Satu masa dahulu orang putih yang menjadi majoriti, sekarang makin lama nampaknya kumpulan minoriti kian meningkat, pengaruh mereka kian meningkat, sudah meningkat dalam proses politik. Ia juga menunjukkan bahawa sebarang pemerintah yang nak menang, sebarang ahli politik yang nak menang, yang nak jaya, dia mesti pandai memikat empat-empat golongan -empat yang saya kata tadi, kulit putih, kulit hitam, Latino dan orang Asia. Yang boleh memikat kumpulan empat kumpulan ini, dia akan menang. Dan satu lagi kumpulan yang saya lupa katakan tadi adalah kaum wanita. Makin lama kaum wanita di Amerika Syarikat merupakan satu bank pengundi yang penting dalam dan dasar-dasar yang Memberi kuasa, memberi pengiktirafan kesamaan kepada komunita akan menang dalam pilihan raya. Pilihan raya nyata sekali merupakan satu peluang untuk rakyat menunjuk rasa kurang puas hatinya terhadap dasar-dasar yang pernah diamalkan empat tahun atau lima tahun kebelakangan seperti yang berlaku di Britain, parti buruh ha, telah memenang tiga kali berturut-turut dalam pilihan raya tapi akhirnya tumbang kerana mereka telah amalkan beberapa dasar yang tidak berbeza yang tidak berbeza dengan parti lawannya dan tambahan pula telah mengikat telah mengurangkan peluang pekerjaan kepada golongan rakyat memandang kemelesetan ekonomi kaum buruh dan sebagainya. Jadi inilah pilihan raya lah lapangan di mana rakyat boleh dan kerap menunjuk kurang puas hati mereka kepada pemerintah seperti yang berlaku di Perancis yang saya kata tadi. Sekarang kita lihat tentang perbezaan bentuk dan sistem pilihan raya. Nyata sekali dalam perbincangan tadi, saya telah kata apa yang diamalkan di Malaysia dan di Britain, kita berpandukan kepada sistem siapa yang mendapat majoriti kalau undi satu undi lebih pun, dia diiktiraf sebagai pemenang. Manakala di Perancis, mereka amalkan sistem NISPA. Jadi, perbezaan kenapa kita amalkan sistem ini dengan negeri Perancis, ini terpulang kepada kebudayaan politik, kepada sejarah kita, kepada tradisi kita, pengaruh luaran seperti penjajahan. Kenapa kita ikut sistem British? Pilihan raya sistem British adalah kerana kita pernah dijajah oleh British bila pilihan raya pertama diperkenalkan pada tahun 55 tahun 55 jadi kita telah amalkan sistem seperti yang diamalkan di Britain begitu juga di India begitu juga dengan banyak negara yang pernah dijajah oleh British ha? kita akan lihat perbezaan-perbezaan sistem ini seterusnya sekarang kita lihat pelbagai jenis pilihan raya yang biasa kita nampak adalah sistem di mana Rakyat memilih seorang wakil untuk menyertai dewan perundangan atau dewan perwakilan. Ini kita biasa lihat. Tapi ada cara-cara lain ya, nanti kita akan lihat. Misalnya, dewan rakyat di House of Commons di UK, House of Representative dan Senate di Amerika Syarikat. Satu kawasan pilihan raya, satu wakil rakyat dipilih untuk bersidang dalam dewan perundangan. Ini cara biasa ya, cara pilihan raya yang biasa. Tapi ada cara-cara yang lain. Kita akan lihat sebentar. Satu lagi cara pengundian adalah pengundian recall. Recall bererti menarik balik. Ini pernah berlaku di Amerika Syarikat apabila governor satu wilayah nama dia Rod Blagojevich yang terlibat dalam rasuah. Dia adalah governor serupa seperti ketua menteri atau menteri besar. Dia telah melakukan satu kegiatan rasuah jadi ada pada satu petition telah dimajukan dan ekoran petition ini sebahagian besar majoriti telah kata setuju dengan petition ini supaya undi yang diberi kepada Rod ini ditarik balik. Dan akhirnya bila undi bila pengundian dijalankan jelas sekali rakyat telah setuju supaya ditarik balik undi yang diberi kepada Rod tadi, governor tadi. Dan beliau telah letak jawatan Dan kemudian diambil tindakan mahkamah Dan sekarang beliau ada menjadi seorang banduan di dalam satu penjara Begitu juga dengan satu governor Yang telah uh, jual ya Ataupun yang telah uh, mengatakan Sesiapa nak bertanding Kerana ada kekosongan kerusi Sesiapa nak tanding Dia boleh bertanding Asalkan dia beri wang kepada dia ya dan governor berkenan juga telah dipaksa letak jawatan dan governor ini saya tahu dari wilayah Illinois dan peristiwa ini berlaku ekoran uh, perletakan jawatan Barack Obama sebagai wakil sebagai uh, sebagai senator dan Apabila berlaku kekosongan, jawatan itu ditawarkan oleh gubernur berkenaan kepada orang yang hendak jawatan itu, dua tiga orang hendak jawatan itu, ya. Dan dia telah kata perlu bagi wang lah, ya. Dan akhirnya ini telah dibongkarkan dan gubernur itu tak ada pilihan lain daripada meletak jawatan. Walaupun beliau adalah kawan baik Barack Obama, ya, tak jadi. Satu lagi cara pengundian dijalankan ini dijalankan di kebanyakan negara yang bercorak berkuasa mutlak ya pemimpin berkuasa mutlak ini dipanggil sebagai plebisit yaitu rakyat diberi peluang untuk mengatakan sama ada mereka setuju atau tidak jadi mereka tak ada pilihan lah ya dasar sudah dibuat oleh pemerintah pemerintah hanya tanya you setuju dengan dasar ini atau tidak dan ini kebanyakannya plebisit berlaku di negara yang berkuasa otoritarian. Misalnya, Adolf Hitler telah memajukan satu usul sama ada rakyat setuju dengan perubahan yang dilakukan kepada perlembagaan. Sudah dilakukan, sudah diamalkan dan rakyat tiada pilihan lain daripada bersetuju. Tapi yang menarik perhatian baru-baru ini, nak kata baru ini 80 lebih kurang 30 tahun lah, 20 tahun lebih ya. Ini dilakukan oleh Jeneral Augusto Pinochet, ya. Ingat. Jeneral Augusto Pinochet telah menjadi presiden negeri Chili ekoran satu rampasan kuasa daripada Salvador Allende, ya. Salvador Allende yang telah menang pilihan raya, beliau telah uh, memegang jawatan tapi satu rampasan kuasa telah dijalankan oleh Pinochet. Uh, pemerintahan uh, pemerintah Allende telah dibunuh ya dan pemerintahan telah dipegang oleh Pinochet lebih kurang 20 tahun lah ya dan selepas lebih kurang 5 tahun memegang jawatan sebagai pemerintah beliau telah jalankan satu plebisit di mana beliau telah tanya rakyat sama ada mereka setuju lanjutan jawatannya sebagai pemerintah memandang dia adalah orang kuat dan semua orang takut kepada dia sebab ramai pembangkang-pembangkang telah ditahan dan dibunuh dan sebagainya. Jadi tidak hairanlah 74% telah memberi sokongan kepada plebisit ini. Yang menarik perhatian adalah tahun 89. Beliau telah sekali lagi ingin melanjutkan dia punya jawatan. Jadi kali ini dia telah minta pengundi menyetujui Pelanjutan pemerintahannya dan kali ini pengundi juga mempersetujui supaya beliau disingkirkan dan diperkenalkan pemerintahan demokrasi. Jadi plebisit ini sungguh memeranjatkan General Pinochet sebab dia telah rasa dia akan menang sekali lagi dalam plebisit ini, tapi plebisit kali ini telah menamatkan penguasaan dia dan seterusnya dia adakan pilihan raya dan se uh, presiden yang wujud selepas pilihan raya telah ambil tindakan disiplin terhadap uh, Pinochet telah menarik balik dia punya jawatan dan kemudian beliau telah dihadapkan ke mahkamah kerana melakukan beberapa jenayah terhadap rakyat Chile semasa dia memerintah sebagai pemerintah satu lagi pengundian yang dijalankan dipanggil sebagai referendum ataupun pungutan suara ini biasa berlaku apabila isu-isu penting wujud di mana rakyat rasa was-was ya sama ada nak setuju atau tidak setuju memandang dasar itu mungkin uh, membabitkan jangka masa panjang membabitkan soal keselamatan dan sebagainya. Berbanding dengan plebisit, referendum lebih terbuka. Jadi rakyat boleh berkempen, boleh Uh, boleh membincang isu berkenaan dan boleh membuat keputusan sama ada nak sokong atau tidak sokong dasar ini. Ini kerap berlaku di Perancis, di negeri Switzerland dan banyak negara lain termasuk di Singapura ya, satu masa dahulu. Misalnya pada tahun 63 bila Singapura nak menyertai Malaysia, pungutan suara diadakan di kalangan rakyat Singapura dan mereka diminta sama ada setuju atau tidak setuju. Ya. Uh, dan sebahagian majoriti setuju menyertai Malaysia malangnya pada tahun 65 mereka telah keluar daripada penyertaan dalam Malaysia di timur-timur juga pungutan suara atau referendum diadakan untuk sama ada kekal di Indonesia atau keluar dan wujudkan satu negara baru memang rakyat majoriti rakyat telah menyatakan mereka hendak tidak mahu lagi ha, menyertai Indonesia mereka nak keluar daripada Indonesia dan wujudkan satu negara baru di negeri Sudan pada tahun 2011 telah diadakan satu pengurusan suara dan negara Sudan telah pecah dua. Negara Sudan Utara dan negara Sudan Selatan. Dan inilah kertas undi yang digunakan masa pengurusan referendum di Sudan, Sudan Selatan yang sebelah angkat tangan itu itu menunjukkan mereka nak pisah jadi kalau pengundi rasa perlu pisah tanda di sana dan unity yang pegang tangan dua tangan ini kekal sebagai satu negara perlu tanda yang kedua itu unity sekarang sepintas lalu kita akan lihat kenapa ada sistem pilihan raya yang berbeza-beza bentuk tadi kita telah lihat empat cara pilihan raya dijalankan sekarang kita akan lihat beberapa cara pilihan raya dijalankan jadi kita akan lihat sekarang perbezaan bentuknya yang pertama kita lihat adalah pilihan raya juga berlaku di pelbagai peringkat Misalnya di majlis perbandaran Di Britain, banyak negara di majlis perbandaran uh, Mayor, Datuk Bandar ya, Dan pegawai-pegawainya dipilih melalui pilihan raya di peringkat bandar Ini berlaku di Filipina uh, dan banyak negara yang lain tapi di kebanyakan negara Dia berlaku Berdasarkan Kawasan pilihan raya Seperti di Malaysia Kita ada dua peringkat pilihan raya di Malaysia Satu masa dahulu ada tiga peringkat Bandar-bandar Local government Kerajaan tempatan Itu dulu ya Tapi sekarang kita ada dua peringkat saja Peringkat negeri dengan peringkat persekutuan Jadi pengundi akan diberi dua kertas pengundi kertas parlimen dan kertas pengundi uh, bagi kawasan ADUN ha uh, ahli dewan undangan negeri. Juga ada pilihan raya-pilihan raya yang diadakan khusus untuk kaum-kaum tertentu. Ini pernah berlaku di uh, khususnya di Afrika Selatan satu masa dahulu. Ha uh, memandang perubahan yang berlaku pada penghujungnya selepas tahun 80-an kaum kulit hitam juga diberi peluang mengundi. Mereka menyertai pilihan raya sebagai satu kumpulan yang lain dan orang putih sebagai kumpulan yang yang lain. Pilihan raya juga diadakan untuk mengiktiraf supaya semua wilayah yang diwakili adalah sama taraf. Itu sebab kita lihat di negara-negara tertentu termasuk Malaysia kawasan pilihan raya kadang-kadang yang padat dengan penduduk kecil juga mempunyai satu orang wakil dan kawasan yang luasnya tapi kurang penduduk juga mendapat wakil yang sama setaraf, ya? kawasan bandar dengan kawasan uh, desa diberi pengiktirafan yang sama tujuannya adalah memberi peluang perwakilan kepada semua lapisan masyarakat pelbagai sistem pilihan raya macam saya ceritakan tentang negeri Jepun tadi di mana wakil dipilih berdasarkan ketokohan pribadinya bagi partinya dan bagi kawasan wilayah jadi wakil rakyat ada seorang dipilih untuk kawasan dia orang yang lain dipilih untuk mewakili satu daerah kawasan pilihan raya dan kawasan daerah lainnya. ya dan juga dipilih wakil menjaga kepentingan parti berkenaan. Jadi dengan sistem itu dia menjaminkan keadilan dari segi penguasaan parti politik, penguasaan wilayah, mengambil kira kepentingan wilayah dan juga mengambil kira kepentingan serta memberi penghormatan kepada tokoh-tokoh yang bekerja yang berdedikasi untuk berkhidmat untuk rakyat. Jadi pilihan raya yang berbeza-beza ini juga menjaminkan keadilan dan kesamaan. Ia juga memberi peluang kepada rakyat untuk membuat pelbagai pilihan. Misalnya di negeri Perancis ada aliran sosialis, ada aliran komunis, ada aliran liberal, ada aliran uh, yang simpati kepada golongan minoriti dan sebagainya. Bila diadakan pilihan raya, pelbagai parti bertanding. Jadi pelbagai ragam parti dan ragam kepentingan boleh juga diwakili di dalam Dewan Perundangan. Jadi itu sebab memperkenalkan sistem berkadar, sistem nisbah. Jadi kalau satu parti mendapat 20% undi, 20% kerusi lah dia dapat di Dewan Perundangan. Satu lagi sebab kenapa ada pelbagai sistem pilihan raya ini adalah untuk memastikan kawasan desa dan kawasan bandar diberi pertimbangan yang sama, dari segi penguasaan, dari segi peruntukan dan sebagainya. Pelbagai sistem pilihan raya juga diadakan untuk mengimbangi gulungan majoriti. Ya, supaya gulungan minoriti juga mendapat suara. Dan juga, di beberapa negara seperti di Indonesia, seperti di uh, Perancis, pilihan raya semula diadakan. Ha, dalam pusingan pertama, Dua orang yang mendapat undi terbanyak akan bertanding semula untuk memastikan siapa yang layak menjadi presiden. Ini dimulakan di negeri Perancis dan memang pada hari ini diamalkan di negeri Indonesia dan juga negeri Sri Lanka. Tapi di Indonesia dan Perancis memang ini sudah jadi satu amalan yang dapat wujudkan orang yang paling baik, orang yang terbaik sebagai mendapat sokongan yang terbaik, sokongan yang sepadu daripada rakyat bakal menjadi presiden atau pemerintah negara. Pilihan raya juga pelbagai sistem pilihan raya juga diperkenalkan untuk mewakili semua lapisan masyarakat terutamanya parti minoriti, parti yang mewakili satu-satu kaum Parti yang mewakili satu-satu agama, misalnya di Perancis agama Katolik dengan agama Protestan, masing-masing ada pengaruhnya di dalam parti politik dan mereka juga diberi peluang untuk menjadi wakil rakyat dalam dewan perundangan. Sekian terima kasih. Saya harap penjelasan yang diberi tentang pilihan raya dalam bahagian pengenalan ini memadai tujuan kursus dan saya harap juga uh, anda telah sedikit sebanyak faham kenapa pilihan raya diadakan dalam bahagian-bahagian yang seterusnya kita akan lihat tentang mekanisme macam mana pilihan raya dijalankan, pelbagai jenis pilihan raya, fungsi pilihan raya dan sebagainya. Sekian, terima kasih.